Tatkala kita menikmati pelbagai juadah mewah berbuka puasa, masih ada insan yang terpaksa berlapar dahaga. Tidak kurang juga sekadar nasi berlaukkan telur. Namun melalui cetusan idea dan keprihatinan anak de Sultan Selangor, Tengku Zatasha Sultan Sharafuddin Idris Shah, kempen Zero Food Wastage diperkenalkan dalam menangani masalah pembaziran makanan dan sekaligus membantu golongan kurang bernasib baik. I feel so happy and I'm so, you know, when I see all this food, this amazing food, and I see the kids are all here tonight with their mothers and they're all carrying their containers of food, that I know that instead of it being thrown away, that they are going to have a nice family home meal, and that is the spirit of Ramadan. Kempen yang memasuki tahun kedua ini dijayakan Sunway Berhad melalui Sunway Resort Hotel and Spa dengan kerjasama Kejara Soup Kitchen.